Eksport negara bagi sarung tangan perubatan dijangka mencecah RM29.8 bilion tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof berkata ia berdasarkan permintaan ketara terhadap peralatan perlindungan diri serta sarung tangan perubatan susulan COVID-19. Unjuran itu selari permintaan sarung tangan di peringkat global yang dijangka mencecah 360 bilion pasang tahun ini berbanding 296 bilion pasang tahun 2019. The market, as you mentioned earlier, is growing tremendously. Even if you have a vaccine, because the norms that most countries are adopting, people will not run away from using either surgical glove, examination gloves or simple rubber gloves. Beliau berkata demikian selepas sesi taklimat perkembangan pembinaan kilang pembuatan sarung tangan getah Mahsing Healthcare di Ibu Negara. Setakat ini pembinaan kilang di Kapar Kelang itu berjalan mengikut jadual dan dijangka memulakan pengeluaran menjelang April 2021. Works have progressed on schedule since then. If you are at our factory site now, you can see that installation of glove deeping line framework and structure is completed for all the 12 lines. The central machinery parts have also arrived at the factory site, and this machine part will be installed at the structures progressively. Baik, penyertaan usahawan Sabah dan Sarawak.